kecen sembayanglah kalian aja aden sembayang kalian tengok. Awak nak nengok Nabi, nak bertemu Nabi dah. Tu macam caranya. Banyak hadis-hadis yang ditinggalkan Nabi dan sampaikan Nabi ke sahabat sampai kepada perawi-perawi hadis. Untuk itu caranya. Salah satu di antaranya, kalau baca amin, imam samalah amin awak jenyo, yang dahulu awak lainnya. Bahkan rukuk dan sujud jangan dahulu awak lainnya, bangkit dari rukuk dan sujud jangan dahulu awak lainnya. Kecil tadi awak yang imam nama tu. Kau tengok nak jadi imam Ustaz Jafar, imam dan sebenar di belakang. Dulu imam dari Ustaz Jafar. Kau imam lainnya, tapi togak di belakang, tak ya boleh dari imam lah. Kau awak ada imam dia dah. Dahulu ada Ustaz Jafar dari imam. Orang naik muka. Nah, akibatnya dahulu dari imam tu, salah satu kecil Nabi, orang yang dahulu ini bangkit dari sujud dari imamnya, maka ditukar suat kepalanya ajak kepala kuda. Ajak kepala kuda so. Nya imam tadi kan untuk ada ikut awak dahulu dari imam. Salah satu akibatnya ditukar suat kepala awak dengan kepala kuda atau keledai. Kok kini awak diubah bentuk ada Tuhan jadi kepala keledai, malu anda. Malu iswa dikumpulkan seluruh manusia dari Nabi Adam sampai akhir zaman. Kepala suramnya nak tuke jadi kepala kuda. Iko si anu ya obeh dawa pada jadi kepala kuda kalau gini ya. Itu salah satu bukti bahasanya dahulu dari imam waktu bangkit dari sujud. Itu contoh salah satu bangkit dari sujud. Allahu Akbar imam. Imam macam Allah Akbar, awak dulu dia duduk harinya. Ada itu yang lain. Imam macam Allah Akbar, Allah selesai Allah Akbar adalah awak la rukuk. Imam Allah selesai macam Allah Akbar adalah awak la sujud. Dan adalah akibat-akibat yang lain. Cuma dicontohkan Nabi salah satunya adalah dulu dari imam bangkit dari rukuk, dari sujud. Ibu-ibu bapak itu mangko syarat jadi makmum jago nampak ada imam atau orang dari belakang imam. Aduh dulu sampainya dia kuya kita di putra sekali. Ibu-ibu ni nampak jamaah nani muka ibu-ibu apa? Ndak nya nak terbuka, nak aku tu sembahyang atau buka seketik tu dapat dua mencibuan jamaah nani belakang sekali. Imam nak nampak tak ambil dia sah pertama. Dia sah pertama mungkin tak nampak imam saya nampak jamaah sah pertama aja itu orang belakang. Pada itu contohnya ya kadang-kadang kan khilaf imam. Nya 3 rakaat contoh sembahyang zuhur. Tahiyat akhirnya dia awak nak nampak dah imam jaga tu malah tongkak kira imam maju tahiyat. Itu namanya nampak imam. Dah tadi ibu bapak di awak dipukul belakang imam. Ustaz lah baca sudah majayat Allahu Akbar. Ustaz tongkak kalau Ustaz selesai. Kawan-kawan harus sujud. Awal muka imam, nama lo ke imam itu naik ke imam orang. Yang nampak kena imam tadi. Tadi banyak orang nampak awak. Itu mengkode awak berani naik itu toga. Sebab awak tahu, kalau awak tahu tak sampai awak menanggung dosa orang selalu. Itu berani nak ibu menyampaikan begini. Ya, imam toga itu tu Allahu Akbar nyatanya par. Orang habis sujud sudah. Padahal ustaz yang tonggak Allah Akbar ini selesai ustaz.
Jadi akibatnya ada ikab diberikan oleh Allah SWT kepada orang nananya itu. Banyak orang yang lalainya dalam salatnya sembahyang tapi pengonaan sembahyang tidak kepada Allah. Itu nama lalai. Fawailul lil musallin, maka neraka wailah bagi orang yang salat, alladzina hum an salatihim sahun. Inyo sembahyang menyembah Tuhan tapi nantekona inyo anaknya di Jakarta, atau tekona inyo sawahnya, atau tekona inyo ayamnya, itiknya, kambingnya, bantiangnya dan lain sebagainya. Itu nama lalai dalam salat. Lai dapat dawa palo indah kece Tuhan dalam Quran, fawailul lil musallin. Patu dari kecenya Nabi, sembayanglah kalian aja aden sembayang kece Nabi. Itu njoleh Nabi bu bapak. Awak le sembayang tapi dulu lah imam. Tadi Ustaz baca jalan ke ruku. Makmum pada las sujud dulu kon yang sujud dari imam. Ustaz toga. Nanti lain kalau dakwah jadi imam tentu sakua separuh awak kasujud anda situ mulai baca Allah Akbar. Jadi imam ada ilmunya, jadi makmum ada ilmunya kan itu. Beko dah awak copek dah baca Allah Akbar, orang lah sujud. Awak toga itu berarti kan dulu dah imam. Sudah itu kau tu bangkit dari sujud, awak sujud jauh baca Allah Akbar. Orang tu lah duduk. Jadi ibu bapak nyo kalau beramal dengan tidak ilmu tidak ada artinya. Kalau berilmu tidak diamalkan, kurangnya bahayanya. Itu makanya Nabi menyuruhkan kita menuntut ilmu, wajib hukumnya menuntut ilmu tadi. Itu contoh tadi pertama kali kecil. Banyak orang nan pasu ndak ada tapi apa indak dinyo ni kecuali au nyelita saja. Bar itu inyo pasu ndak jo ilmu. Nan diajarkan dek Nabi. Banyak orang yang sembahyang tapi ndak ada dapat dinyo dah. Kecuali dosa ditukar kepalanya ke kepala kuda. Padahal sembahyang dan puasa itu termasuk rukun Islam. Sembahyang termasuk rukun Islam, puasa termasuk rukun Islam. Kalau kita tidak betul mengajukan sembahyang puasa, berarti kita ulun mengajukan rukun Islam. Kalau kita ulun mengajukan rukun Islam, berarti kita ulun Islam itu. Nah, banyak artinya. Kalau kita tidak Islam, berarti kita. Selain dari Islam, lawan dari Islam. Kafir. Mantas Nabi ngecen orang yang tidak sembahyang tu kafirnya. Awak lagi ponek tonggak rukuk sujud dan sebagainya. Tapi sembahyang tak terima berarti. Kan berarti awak alun sembahyang. Atau sama anak-anak kami dalam sembahyangnya banyak dan kedigau. Baju lah bawain, ke sarung lah bawain. Kadang-kadang kemari kata tu. Kalau inyo mayang tu kadang inyak keko, kadang inyak keko. Banyak gerak. Nya tanda orang yang khusyuk dalam sembahyang, diam seluruh anggotanya. Itu tanda khusyuk dalam sembahyang. Awak terkena ada ibu bapak tentara kan ada asramanya Tanjung kan ada seorang togak ya di muka main tu anu tu nyawa kok patung lebih tunyi suanya yo orang kira baju tentara anu tu kata tu apel seorang itu nya
piket je. Piket itunya. Takut tengok komandan kau ngari kau tu. Kau ni tegur. Awak berhadapan dengan Allah Subhanahu Wa Taala dalam sembahyang. Itu-itunya awak. Dan muka Pak Wali saja itu ang dia agak sakitnya. Kodan itu ya. Kau di muka Allah Subhanahu Wa Taala awak berbagai kerja awak ya. Nyo orang nak khusyuk, tandanya khusyuk aku diam seluruh anggotanya. Tantanya aku memang tersejam tu hanya pikir itu saja. Ajak patung. Awak dalam sembahyang 5 minitnya, 10 minit bilang lambi ina. Beri banyak nak kira awak tak tahan awak. Sia nak awak hadapi Allah Subhanahu Wa Taala. 6 jam esok awak mulai dari lahir sampai awak mati. Inyon bagi esok awak, inyon bagi awak sihat. Data tahan dah. Kalau tahan, kalau tahan tu jauh. Yang banyak nagari. Kalau biasa gari memang gak kata di dalam sembahyang, pada di luar sembahyang. Kalau di luar sembahyang awak kata tu sekali je itu aja. Tapi kalau dalam sembahyang tu bituan. Kata benarnya. Akan itu ada ilmunya, sadonya amalnya kau. Syarat diterimanya ibadah kita yang pertama ikhlas tu ilmu ya tu. Yang kedua ada tuntunan. Ada tuntunan. Tuntunan sekolah nang kau pelajari itulah nang ilmu. Jadi Bapak ada nanti singgung lah, jangan dulu nanti singgung dah Bapak. Kok nyampaian bahan dahnya sembahyang itu nak terima oleh Allah Subhanahu. Isu ibu-ibu tu Bapak tuduh awak di akhirat so. Awak raja itu sembahyang kira imam lah tahu kiranya. Nyo lah memang tahu lah seketik tak sampainya ke awak dah. Tak sampainya sehingga nak berubah dah. Habis itu nyampak Bapak so. Kepada orang tahu bisa menuduhnya so. Tapi kalau setan nak mendayu awak bisa nyelapih tangan so. Barat lalainya dalam sembahyang banyak pengenangan lain. Ya engkau nak gaduh setan. Ya Allah SWT. Barat nak payahnya sebenarnya sungguh main jemaah. Ya engkau gaduh setan. Iyo nya setannya kau. Dan ajaknya tu nak muha bagai Tuhan aja. Najak dan inyo kena buat ini nak muha. Sekadar itu saja. Ini sekadar majak saja datang jawab sampai kini dah kecil setan tadi. Ada itu loh orang yang tahu. Nyo lagi tahu nak sampainya oleh Tuhan. Ya gihlanya dah source itu ya. Ya nak sampaian kecil Nabi dah apa kan? Sampaikanlah yang hak itu walaupun susah, walaupun dibongihi oleh orang. Dan celai ibu bapa syarat sembahyang jago syarat-syarat sembahyang. Banyak ilmunya. Nah syarat jago nak dikonjon sebelum sembahyang. Di antaranya suci. Suci itu berasiah berbeda ibu tidak. Suci je berasiah berbeda tak. Nak beda. Suci je berasiah apa beda suci je berasiah tak. Beda ya. Kalau berasiah dipandai mata. Itu berasiah ada berasiah le pakaiannya orang ko. Tapi kalau nak suci indah ada najis tu di pakaiannya, di badannya, di sampai sujudnya. Itu nan suci. Itu dikecen setiap-tiap nak berasiah kalau tentu suci. Tapi setiap-tiap nak suci pasti berasiah. Ibu-ibu bapa najis itu banyak macam.
Tiga ya. Lai bersih awak dengan tiganya kau. Kain awak, badan awak, tempat sujud awak. Nanti tiga cako najis ringan ya. Contohnya najis ringan. Pipis bayi nanolong memakan makanan, cuma air susu ibunya saja baru. Baca pembersihannya bisa dikelotian saya tu. Yang kedua najis pertengahan. Contohnya buaya ketik awak, buaya godang awak, itu pertengahan nama dia. Atau tahi ayam, tahi bantiang, itu najis pertengahan. Baca pembersihannya dibasuh. Sudah tu dibasuh balai, hilang baunya, hilang warnanya, hilang bau, hilang warnanya. Kue awak kok biru dah, hilang warna biru dah, atau baunya. Itu cara pembersihan najis pertengahan. Kalau najis bore, contohnya, ayo najis bore atau najis godang. Contohnya najis godang tu, anjing dan kondia. Kalau awak dijiliknya di anjing atau kondia, awak pergi buru. Kain awak pergi buru itu juga, kain sambayang itu juga, awak lah mandukan anjing. Awak bawa sambayang. Lai sah sambayang awak? Indah, awak lah ponek rukuk, sujud, oluk, kedinginan awak pergi subuh. Tapi sembahyang tak sah. Pada itu karena awak tidak suci. Baca pembersihan najis godang, najis anjing disamak, disamak. Nah, kalau tidak disamak, lah hilang najisnya anjing. Tidak baca menyamaknya. Pertama kali air bercampur tanah, diaduk air di tanah. Nama nak dijilik anjing kau kain awak dijilik anjing tu nak berok dari mana aja nan dijiliknya. Wa masukkan air tanah ke dalam ember, sudah tu masukkan baju ke situ. Kalau berlimbang ne, kau kain nak putih dia tu lah jadi coklatnya. Sudah tu baru masuk aja air. 6 kali ia bersih. Lai aja itu wak merasian najis anjing. Lai pandai aja itu wak banjing lah. Tapi kalau tidak, jangan banjing juga. Akibatnya tidak bisa berasiah badan awak, tidak bisa suci kain awak sembahyang tidak diterima oleh Allah SWT. Dan lain sembahyang Tuhan nyawa suhan. Yo lain sembahyang tapi kain tak bersih deh. Awak yo lain sembahyang tapi badan tidak suci deh dari jilik anjing. Tampak sujud awak tidak suci deh dari jilik anjing. Anjing aku sebarang jiliknya tak. Kadang-kadang nasi lebih tu dimakan itu. Anjing aku makan di jilik deh pinggan aku. Najis itu bisa pindah-pindah. Kalau nyola basah, awak kaku tu pindah lah ke tangan awak. Tangan awak basah itu tu ambil anduk awak ke mandi awak pindah lah akhirnya. Itulah najis godangnya tu. Sama je najis keteknya. Cubalah najis ketek anak awak tu nyola lah di letikanya. Kalau najis pertengahan ni pipisnya. Awak buka kainnya. Dan tu nak kona kau ambil landu awak nak pindah lo kan dua itu. Hanya itu cara memelihara badan awak, kain awak daripada najis. Tapi kalau nak pandai aja itu awak tidak terima sembahyang awak sebab syaratnya tak cukup. Ini ada syarat ada rukun. Jadi payah-payah saja awaknya. Sama aja pasal juga. Ada tapi itu yang nak bayar mu pasal ko litak dia au litak tapi je.
Padahal aku udah 2 kali makan sai. Biasa makan 3 kali 4 kali aja. Bulan puasa makan 2 kali je. Dalam lebih